Kuasa menahan tanpa bicara dikembalikan menerusi Akta Pencegahan Jenayah PCJ 2013 pindaan dan pemeluasan yang diluluskan tengah malam tadi menyebabkan ramai menyuarakan pendapat masing-masing di laman sosial mahupun keputusan itu terus dibantah oleh Pakatan Rakyat. Ramai berpendapat pindaan berikut bakal mengembalikan kuasa polis yang didakwa hilang taring selepas pindaan dibuat tahun lepas. Akibat kemelut yang melanda sewaktu penguatkuasaan ISA, ramai yang mempertikaikan serta meminta jaminan kerajaan supaya kuasa menahan tanpa bicara ini tidak disalahguna. Rentetan itu, Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Paul Loh, tidak keberatan sekiranya aktivis dan pengerusi bersih 2.0, Datuk S. Ambiga sendiri menjadi antara panel di bawah pindaan berkenaan demi keselamatan negara. Ketua Pembangkang Datuk Seri Anwar Ibrahim bagaimanapun akan terus berjuang untuk membantah pindaan tersebut namun berjanji tidak akan berdemonstrasi di jalan raya. Bagi meredakan ketegangan dan kerisauan tentang pindaan tersebut, Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi berkata ia bukan tahanan tanpa bicara sepenuhnya. Mahkamah Tinggi masih memainkan peranan penting dalam memuktamadkan sebarang keputusan oleh Badan Pencegahan Jenayah. Perbahasan yang berlangsung sehingga lewat malam semalam di Parlimen diluluskan dengan undi di mana 115 menyokong manakala 66 undi menolak.